يا رب قد غفلنا وكلنا طمع في عفو وفي كرم وفي عتاق. A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ala ahli baitihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita menyambung pengajian kitab Tanbihul Ghafilin pada muka surat 328 pada perenggan yang kedua hingga daripada atas. Ilahi riwayat wa qala musannifu Abu Lais As-Samarqandi fi kitab Tanbihul Ghafilin fi ad-darain amin. Di lain riwayat kemudian diperintahkan supaya dilempar ke dalam neraka. Lalu ia bertanya, di manakah pengikutku dan sahabat-sahabatku? Maka ikut semuanya. Abu Lais berkata, sebenarnya dunia ini tidak berdosa dan tidak ada siksa baginya, tetapi sengaja dilempar ke dalam neraka untuk menunjukkan kehinaannya di sisi Allah, sebagaimana berhala-berhala yang dimasukkan ke dalam neraka, sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannam min dunillahi hasabu jahannam antum laha waridun. Al-Anbiya sallallahu alaihi. Abu Lais berkata, sebenarnya dunia ini tidak berdosa. Pada pandangan ulama ini, Imam Abu Lais As-Samarqandi, sebenar-benarnya dunia dan isinya ini sebenarnya tidak berdosa di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ialah sebenarnya manusia, makhluk-makhluk yang Allah ciptakan di atas muka bumi Allah, sama ada makhluk namanya ayam, itik, termasuk di sini manusia, secara fitrah, secara semula jadi kita dicipta, kita direka oleh Allah Subhanahu wa taala secara fitrah, suci,
bersih, fitrah. Tetapi ada anasir-anasir yang menyebabkan manusia dan segala isinya ini sengaja dilemparkan oleh Allah. Kenapa? Kerana kita melakukan, ada faktor, ada anasir-anasir yang menyingkap masuk ke dalam hati manusia. Maka manusia membuat kemungkaran kepada Allah, membuat kemaksiatan kepada Allah. Dan lebih teruk lagi, manusia yang sanggup menderhaka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada manusia yang Allah reka, Allah cipta pada peringkat mulanya bersifat menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi oleh kerana ada anasir-anasir yang menyingkap di hatinya, maka dilekat, ditunduk kepada kedurhakaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya manusia yang bagaimana? Apabila dibacakan ayat Al-Quran tentang haramnya arak, tapi manusia yang tidak tunduk dan derhaka pada Allah, dia akan kata, peduli apa ayat Al-Quran yang menyentuh tentang arak? Aku nak minum, ini hak aku. Apa kena mengena Allah dalam masalah ini? Ini manusia. Ada anasir-anasir yang melekat di hati, menyebabkan manusia itu akan dihumban oleh Allah dalam neraka. Sebab tu Imam Abu Lais As-Samarqandi sebut, manusia pada peringkat awal, dunia pada peringkat awalnya tidak berdosa di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sama dengan manusia, sama dengan makhluk kita ini, kita tidak berdosa pada peringkat mula. Sebelum ibu kita melahirkan di dunia, kita sudah bersumpah di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala, kita akan tunduk dengan titah segala perintah Allah. Kita mengaku, Allah kata, kamu tahu aku ini Tuhan kamu. Ya, kami mengaku. Sebelum kita lahir ke dunia, kita berada di alam roh. Tetapi apabila kita sudah dilahirkan di alam dunia ini, maka ada anasir-anasir yang menyebabkan kita menjadi hina di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada manusia yang sanggup juga menyatakan bahawa mana ada ayat Al-Quran yang mengatakan arak itu haram. Tidak disebut di dalam Al-Quran arak itu haram. Ada manusia yang menyebut begitu. Ada makhluk Allah, penghuni dunia ini, yang menyebut begitu. Secara dasarnya, umumnya, sememangnya manusia itu bebas. Tetapi bebasnya manusia ada had. Ada had. Kalau tidak, kita terjerumus ke dalam neraka Allah. Dan Allah menyediakan neraka itu bukan untuk orang kafir sahaja. Yang kafir sudah semestinya. Kita tengok bagaimana ayat Al-Quran Allah sebut, wailul lil musallin, celaka bagi orang yang menunaikan solat. Pelik sungguh. Allah suruh kita solat, tiba-tiba Allah sebut wailul lil musallin, celaka. Mesti ada anasir-anasir yang mengganggu. Sebab tu Allah sebut. Kalau tidak, Allah tidak menyebut. Sebagaimana berhala-berhala yang dimasukkan ke dalam neraka,
Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya kamu dan semua yang kamu sembah selain Allah itu akan menjadi bara neraka jahanam. Kamu pasti akan masuk ke dalamnya. Muslimin, muslimat yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, Al-Imam Abu Lais As-Samarqandi cuba untuk menyingkap hati manusia ini supaya apa cara sekalipun jangan sekali-kali kita terjerumus disambar oleh api neraka. Nak sambar pun Abu Lais kata jangan, supaya kita tidak disambar oleh api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita masuk, nak sambar pun Abu Lais berpesan kepada kita. Berdasarkan ayat Al-Quran ini, sesungguhnya kamu dan semua yang kamu sembah selain Allah akan menjadi bara neraka jahanam. Kamu pasti akan masuk ke dalamnya. Kalaulah kita mengambil selain daripada acuan dasar foundation, selain pada yang Allah sebut, selain daripada yang Islam gariskan, maka disebut dalam ayat ini menjadi bara neraka jahanam. Neraka, subhanallah wa na'udzubillah. Kita kalau boleh kita nak sebut di bibir kita ini hanyalah syurga Allah. Syurga Allah sahaja di bibir kita, di hati kita ini, ya Allah, tidak ada lain, hanya kami nak syurga kamu, ya Allah. Tapi nak syurga Allah Subhanahu wa ta'ala yang Allah janjikan pada kita, mesti taat, mesti kita tunduk, mesti kita patuh pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau tidak patuh dengan acuan dasar foundation yang Allah gariskan, bagaimana kita nak mencium bau syurga Allah? Sebab tu Allah kunci, pasti kamu akan masuk ke dalam neraka Allah, wa na'udzubillah. Sebab kalau kita ambil acuan dasar tapak selain daripada Islam ini, pasti kata Allah, pasti kamu akan masuk ke dalam neraka. Allah sebut secara pasti, hasabu jahannam antum laha waridun, wa na'udzubillah. Jadinya muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah, dalam ayat yang lain Allah sebut, inna azabi lasyadid, sesungguhnya azab aku, sesungguhnya siksaan aku sangat pedih. Apa maksudnya muslimin muslimat? Kalau orang yang mengaji kaedah bahasa Arab, dia faham ayat inna azabi la syadid, tidak sepatutnya Allah letak perkataan lam la syadid, itu sebenarnya cukup Allah letak syadidun. Inna azabi syadidun, sepatutnya Allah letak begitu sahaja. Tetapi kenapa Allah meletakkan dengan huruf lam? Lam itu fungsinya, the function lam litaukid, untuk menyatakan, Allah nak bagi tahu, Allah nak khabarkan kita sungguh-sungguh, siksaan aku neraka ini sangat pedih, sangat siksa, sangat azab. Sebab tu Allah letakkan kalimah lam litaukid, untuk kuat sungguh-sungguh, betul-betul, bukan main-main perkara siksaan api neraka Allah.
Sebab itu muslimin muslimat, selepas solat kita berwirid berzikir, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Kita minta Allah jauhkan daripada azab api neraka Allah. Ya Allah, jauhkan kami daripada azab neraka-Mu, wahai Allah. Kami tak nak, kami tidak sanggup. Tak sanggup kita, tuan-tuan. Tak sanggup. Seterusnya, maka seharusnya seorang mukmin beramal untuk akhirat dan tidak melulu sibuk dunia, kecuali sekadar apa yang menjadi kepentingan yang lazim dan utama, tanpa menggantungkan hati dan fikiran padanya. Abu Lais As-Samarqandi berpesan kepada kita, kita sebagai orang yang beriman, kita disebut sebagai mukmin. Kalau orang Islam, dia disebut sebagai Muslim. Muslim, orang Islam. Kalau orang yang beriman, dia jadi mukmin. Sebagai orang yang beriman, kata Abu Lais As-Samarqandi, kita beramal untuk akhirat dan tidak terlalu sibuk dengan dunia. Jadi macam mana kita sekarang? Agak-agak kita sibuk tak dengan dunia? Celik-celik biji mata, akal fikiran, mulut, hati dan seluruh anggota kita ini bagaimana? Terjaganya, kembalinya roh dalam jasad kita sewaktu kita tidur, sewaktu kita mati. Tidur tu diibaratkan matilah. Sebab bila kita tidur, roh tidak ada dalam jasad. Ya, kata Syekh Ibn Qayyim Al-Jauzi dalam kitabnya Ar-Ruh, bila kita tidur seolah-olah kita sudah meninggal dunia. Dan ketika kita tidur itu, roh kita tidak ada di dalam jasad. Kata Syekh Ibn Qayyim, anak murid kepada Imam Ibn Taymiyah. Ya, sekali kita tengok, memang semasa kita tidur, apa yang kita ingat? Kita tak ingat apa-apa. Langsung kita tak ingat. Cuma kadang-kadang duk mimpi hantu. Alhamdulillah, setakat ni kita tak pernah bermimpi lah. Tak tahulah tuan-tuan, kadang-kadang mimpi macam-macam. Ya, dapat harta dunia, dapat duit lah, apa semua. Ada yang mimpi yang teruk-teruk, kata hantu ligan dia apa semua. Tu kadang-kadang bila nak tidur, sebelum tidur Rasulullah berpesan, ambil wudu. Ya, amalan, amalkan ambil wudu. Kalau terlupa sekalipun, macam mana pun sekali kita terlupa sebelum tidur, jangan lupa baca 3 pul. 3 pul jangan lupa. Lupa juga ustaz, nak buat lagu mana? Sibuk dengan dunia ni, terlampau sibuk. I businessman, you know, I businesswoman. Seorang perempuan, seorang lelaki yang ahli korporat. Jangan ahli keparat sudah. Lupa. Biasakan dalam hati kita ingat kepada Allah. Ni sebelum tidur ni, Allah, malas sungguhlah ustaz nak ambil wudu, malas nak baca 3 qul pun malas. Ingat dalam hati, zikir sebanyak-banyaknya kalimah Allah.
Biar kita tidur, biar kita lena tutup mata dengan zikrullah di hati. Biar hati kita lekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan akal fikiran kita kalau boleh, kata Imam Abu Lays As-Samarqandi ini, jangan terlalu sibuk dengan dunia. Sebab dunia ini kita cari macam mana pun tak cukup. Situlah dapat 20,000 sebulan cukup? Tak cukup. Sebab hati nafsu yang Allah reka pada manusia ini, dia sentiasa macam kita dahagakan. Dahagakan air. Dahaga selalu. Dapat 50,000 tak cukup lagi. Buat pinjaman 250 juta, tak cukup lagi. Tak cukup. Sentiasa manusia ini tidak cukup. Nak ambil lagi, nak ambil lagi, nak lagi. Pesan Imam Abu Lays As-Samarqandi, kecuali sekadar apa yang menjadi kepentingan yang lazim dan utama, tanpa menggantungkan hati dan fikiran padanya. Dan insya-Allah tuan-tuan muslimin muslimat, kita pegang nasihat para alim dan ulama ini, Abu Lays As-Samarqandi, supaya kita sibuk dengan dunia itu. Biarlah kita sibuk, kita sebarkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Adakah sibuk di dunia itu menyebarkan agama Allah dikira sebagai masuk neraka Allah? Tidak. Itu tidak termasuk. Contohnya saya bagi, ada di kalangan hamba Allah, kadang-kadang kita fikir, oh nak buat sembahyang sunat 44 rakaat, nak berzikir 1,000, 2,000, 11,000. Ya, orang yang dalam Persatuan Silat Seni Gayung Malaysia, dia wajib satu hari 70,000 qul Allah, tidak boleh tinggal. Itu amalan dia. 70,000 tuan-tuan. Saya tak mampu buat, tak larat. Ya, Tok Guru Haji Majid, Tok Guru kami di Buhur sana, memang 70,000 qul huwallah menjadi amalan. Kita tak mampu nak buat, orang lain buat, silakan. Kita yang mampu bagaimana? Jangan pandang yang besar sahaja untuk Islam. Oh, yang kecil-kecil tak nak buat. Ada seorang sahabat kita, dia tidak pandai mengaji. Sebab didikan, background dia daripada kecil itu tidak membantu dia. Tapi dia suka pada Islam, dia nak berbakti pada Islam, dia nak berbakti, nak buat pahala dengan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia tanya, ustazku, boleh tak, adakah dikira saya sibuk dengan dunia kalau saya buat macam ni? Saya berperanan kalau surau masjid nak kepada penceramah ustaz bagi tazkirah kuliah di masjid surau, adakah Allah kira pahala untuk saya? Kecil saja peranan dia. Itu di sisi kita manusia. Di sisi Allah, Allah akan balas ganjaran dia sama seikhlas bagaimana orang ustaz, alim, ulama yang bagi tazkirah, peringatan, baca kitab itu, sama pahala ganjaran Allah bagi pada dia, sama. Kalau tuan-tuan yang datang mengaji ini seikhlas mungkin, bagaimana ikhlas kita pada Allah, orang ini pun akan dapat ikhlas. Walaupun dia tidak faham mana, walaupun dalam hidupnya tidak pandai mengaji Al-Quran, pahala dia si Allah sama, Allah bagi. Tapi kalau
Ustaz hak mari pun tak ikhlas, tok guru yang mari pun tak ikhlas, tuan-tuan yang mari dengar mengaji pun tidak ikhlas, maka di sana pahalanya tidak ikhlas lah. InsyaAllah masa sangat tidak mengizinkan saya mengupas lebih banyak, sebab masa hari ini adalah hari raya dan saya pun pakai hijau putih hari ini. InsyaAllah sama-samalah hari ini kita memberi sokongan kepada sahabat, saudara, kawan-kawan kita yang akan mengambil tugas amanah daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita tangguh pengajian kita pada hari ini. Maka seharusnya seorang mukmin beramal untuk akhirat dan tidak melulu sibuk dunia kecuali sekadar apa yang menjadi kepentingan yang lazim dan utama, tanpa menggantungkan hati dan fikiran padanya. Wallahu a'lam bishawab. Yang baik daripada Allah sebelemah kelemahan saya sendiri. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala ta'atika. Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qulubana ala dinika ya Allah. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal mujahidin. Allahumma ansuril Islam wal mujahidin fi kulli makan wa fi kulli zaman. Allahumma rabbana 'alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhanakallahumma rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr.